11 Edan Air Life lah, geng. Kalau tak dapat juga 3 star Edan Air Life. Paksa sebab Edan tak nak kena rehat. Hai Anzama. Hai semua. Selamat pagi. Selamat pagi belaka. Mudahnya. Hai Zek, awak akan menyesal lagi. Ha? Alamak. Apa awak cakap ni sama eh? Siapa yang scammer dalam ni? Siapa? Siapa yang scam? Ha? Hai Ayan. Hai, hai your favorite. Hai. Hai semua. Where are you from? I'm from Malaysia. Hai, hai, hai everybody. Hi Ding. Aku dah tak keting dah tu. Ramai cakap gemuk. Asal tu. I PA boss baby. Skamer hati awak. Tunggu aku takut. JC Samad ni tau. Hello, hello. Sorry tadi. Tadi dah late. Sebab doktor call. Pasal besok. Nak ambil darah. Call me. I don't want to call you. If you want to call. If you want I call you. You need to call my friend first. Gemuk muka je kau ni. Itulah tu, dia cakap aku gemuk. Badan muka je, bukan je badan aku. Aku nak badan yang gemuk. Tak nak naik tu, susah. Yang naik pipi aku dengan naik. You look cute. You look cute as hell je. Sumpah lah cute saya ni macam neraka. Seram. Tinggi berapa, berat berapa? Okay lah, tinggi Eda 151, berat Eda 35 kg. Ya, berat saya 35 kg. Hai Dot, hai Alip. Hai Jebon. Serius lah, cute saya like a hell. Can you type like my cute like heaven? Can ah? I had the boys. Hi Dekci. Eda gemuk dekat muka dengan sini saja. Tapi sini tak gemuk-gemuk. Ni susah nak gemuk. Hai. Susah lah nak gemuk, nak naikkan berat badan. Aku tengok orang lain senang je tu naik berat badan. Kenapa aku ni susah sangat? Aku tak tahulah, padahal aku dah makan hari-hari. Kau sendiri pun tengok live aku macam mana. Setiap kali aku live, mesti aku makan. Tak pernah tak makan. Makan tidur dah. Eda dah cuba buat dan mesti syahir. Still the same. Still sama.